Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Liana dan saya Zulaiha. Kami merupakan pengacara dokumentari ini. Dalam kehidupan seharian, kita sering dikelilingi oleh orang ramai. Di kampus, di tempat kerja maupun di media sosial. Namun, di sebalik suasana yang kelihatan meriah, ada individu yang berasa sunyi dan kosong secara emosi. Isu kemurungan bukan lagi perkara asing dalam masyarakat hari ini. Ia ya, boleh berlaku kepada sesiapa sahaja, Walaupun mereka kelihatan ceria di luar, melalui dokumentari ini, kami ingin mengupas isu kemurungan iaitu kekosongan dalam keramaian. Dokumentari ini bertujuan untuk meningkatkan kesedaran tentang kemurungan serta mengaitkan dengan konsep keterasingan dalam pemikiran falsafah dan ilmu sosial. Untuk memahami isu ini dengan lebih mendalam, marilah kita selami kisah seorang pelajar yang bergelut dengan kemurungan tekanan hubungan, konflik keluarga dan rasa keseorangan menjadi sebahagian daripada kehidupannya. Inilah realiti kekosongan dalam keramaian. Ini kisah seorang pelajar. Setiap hari dikelilingi orang tetapi sering merasa kesendirian. kesedihan itu tidak selalu kelihatan ia hadir dalam diam dan meretap lebih lama daripada yang disangka di hadapan kawan-kawan dia ketawa seperti biasa tiada siapa sedar jiwanya terasa kosong senyuman menjadi topeng supaya tiada siapa bertanya terlalu banyak rakannya mengajak meluangkan masa bersama tetapi dia memilih untuk menyendiri bukan kerana tidak menghargai tetapi kerana terlalu penat untuk berpura-pura tekanan tidak berhenti di situ sunyi ini, dia terasa terlalu letih untuk terus bertahan. Fikirannya gelap dan harapan semakin menjauh. Untuk memahami keadaan ini dengan lebih mendalam, kami ingin mendapatkan pandangan dari seorang pakar atau pelatih bidang berkaitan yang mempunyai pendedahan dan berinteraksi secara langsung dengan individu yang mempunyai isu kemurungan kekosongan dalam keramaian. kami bersama seseorang yang berinteraksi secara langsung dengan individu yang mengalami isu kemurungan. Boleh memperkenalkan diri tak? Uh, nama saya Nur Izati binti Rashidi, boleh panggil Izati dan saya merupakan kaunsel pelatih di Fakulti Pengajian Pendidikan. Um, hari ini kami ingin uh, bertanyakan so soalan yang berkaitan dengan isu kemurungan kepada Encik Cik, uh, Izati. Uh, soalan yang pertama, apakah tanda-tanda seseorang sedang memenang perasaan walaupun kelihatan baik dari luar rem? Okay, kalau nak cakap pasal tanda-tanda seseorang ni tengah mengalami uh, orang kata uh, pendam perasaan walaupun dekat luar je kelihatan baik, ada banyak tapi antaranya adalah macam seseorang individu tu dia senang untuk bertukar mood sebagai contohnya lah daripada dia sekarang tengah gembira tapi tiba-tiba Uh, at the second, dia macam dalam keadaan yang murung dan sedih macam tu Dan dalam masa yang sama, uh, berkemungkinan lah orang yang mengalami uh, pemendam perasaan ni Dia seorang yang ada masalah dengan pola tidur, uh, dia kurang selera makan Ataupun uh, dia berbeza daripada yang kebiasaannya Terima kasih untuk soalan yang pertama itu. Soalan yang kedua kami, bagaimanakah keadaan emosi yang terpendam ini mempengaruhi kehidupan seharian dan hubungan sosial seorang? Okey, so kalau nak cakap pasal efek atau perkesan ni memang akan mempengaruhi lah. Sebagai contohnya, individu yang memendam perasaan ni akan ada something ataupun satu perasaan sebagai contohnya lah kalau sedih. So dekat sini dia akan efek lah terhadap dia punya tingkah laku, terhadap dia punya pemikiran. Sebagai contohnya, dia akan wujudlah pemikiran-pemikiran negatif. Dan dia akan efek terhadap tingkah lakunya. Sebagai contohnya, dia kurang perform dalam prestasi kerja atau prestasi akademik dia. Soalan ketiga kami, berdasarkan pengalaman uh, pelatih Uh, Cik Izati secara umum berapa ramai individu yang datang mendapatkan konseling berkaitan isu emosi yang dipendam dan mengapakah keadaan ini semakin kerap berlaku dalam masyarakat hari ini okey kalau um, berapa kerap tu boleh dikatakan saya bagi anggaran lah lebih daripada 5 orang lah Sebab kita tahu individu sekarang ni lebih memilih untuk membendam perasaan Instead of dia mencari someone untuk meluahkan Apa yang dia rasa sebenarnya So uh, bagi saya perkara ni berlaku uh, Dan juga banyak berlaku kat masyarakat kini Antara faktornya adalah stigma Yang seperti mana contohlah sekiranya dia mencari orang untuk meluahkan perasaan Orang tu akan fikir macam Okay kau ni lemah sebab kau macam tak boleh nak handle perasaan kau sendiri Ha macam tu So itu adalah stigma individu sendirilah Dan um, lagi satu adalah mungkin disebabkan faktor-faktor uh, pengaruh daripada bidang yang lain Sebagai contohnya dari aspek media sosial Macam sekarang kan kita banyak tengok individu Memang kebanyakan individu terlampau Orang kata uh, cenderunglah kepada ke arah media sosial TikTok, Instagram So dekat situ pun akan bagi efek lah dekat individu itu sebenarnya Terima kasih kepada Encik Izzati kerana memberi penjelasan yang jelas kepada kami. Itu sahaja daripada saya. Sekian terima kasih. Ramai orang yang kuat di luar tapi sedang berperang dengan perasaan mereka sendiri. Kemurungan bukan sahaja tentang tangisan tetapi ianya datang sebagai diam dan juga senyuman palsu. Jadi hari ini kita akan temuduga orang awam tentang isu kemurungan jeritan tanpa suara. Boleh perkenalkan diri Encik? Uh, nama Kak Asfar. Okay, soalan yang saya nak tanya ialah Pernahkah anda rasa sunyi walaupun berada di tempat orang ramai? Uh, Kuranglah macam ada masa 20% je uh, Soalan seterusnya Mengapakah pada pendapat anda ramai orang memilih untuk menyimpan perasaan kemurungan mereka? Sebabnya mereka takut tak ada feedback yang positif kot So dia orang macam sama je Sama je Okey, soalan terakhir saya pada pendapat anda adakah masyarakat cukup peka terhadap tanda-tanda kemurungan? Hmm, tak. Tak peka. Family pun kadang tak peka. Bayangkan orang luar. Terima kasih. Hi guys. So, kembali kepada satu hari satu nasihat ringkas kita pada hari ini. Jadi, seperti yang kita tahu, kebelakangan ini banyak pelajar yang menghadapi kemurungan akibat tekanan dan stres yang berlebihan sehingga mereka berasa kosong dan sunyi. Jadi, jika saya boleh sampaikan satu mesej kepada mereka yang sedang berasa kosong, saya ingin katakan bahawa perasaan ini bukan satu kelemahan. Kadang-kadang, hidup ini terlalu berat dan rasa kosong itu adalah tanda yang kita sudah terlalu lama bertahan. Saya ingin mereka semua tahu, walaupun mereka rasa hilang arah atau tidak bernilai, kewujudan mereka masih bermakna. Tak perlu tergesa-gesa untuk jadi okey, tapi ambillah satu hari pada satu masa dan jika boleh, jangan penam seorang diri. Bantuan dan sokongan itu wujud dan mereka layak untuk menerimanya. Itu sahaja dari saya. Terima kasih. Cerita Tanpa Suara Sepanjang dokumentari ini, kita dapat melihat bahawa kemurungan bukan tanda kelemahan. Ia adalah realiti yang dialami oleh individu apabila tekanan hidup dan masalah peribadi tidak disokong dengan baik. Sokongan sosial memainkan peranan yang sangat penting dalam membantu individu yang sedang berjuang dengan kesihatan mental. Kadang-kadang, apa yang seseorang perlukan hanyalah untuk difahami. Dokumentari ini menekankan bahawa perasaan kekosongan dan terasing boleh berlaku walaupun seorang berada di tengah-tengah keramaian. Sebagai masyarakat, kita perlu lebih peka, berempati dan saling menyokong antara satu sama lain. Bagi mereka yang mengalami kemurungan, jangan takut untuk mendapatkan bantuan, sokongan daripada keluarga, rakan-rakan serta bantuan profesional boleh membantu meringankan beban emosi. Konklusinya dalam keramaian, jangan kita biarkan sesiapa rasa keseorangan. Sekian daripada kami.